ايه كمان فهم Terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan saya Sanini Siti, Rohani Surani Siti Setiap hari Rabu kita bersama, kita gilir-gilirkan ya Kalau uh, minggu lepas bersama dengan UPM, Universiti Putra Malaysia Minggu ni kembali bersama dengan wakil daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM untuk tetamu tetap saya bagi rancangan hala profesional Dan minggu ni kita kembali bersama dengan tetamu Elis uh, saya Iaitu Dr. Muhammad Hakimi bin Muhammad Mai Syafi'i merupakan Pensyarah di Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM untuk mendengar dan menonton kami secara langsung. Typekan perkataan ini, KMAFM, like KMAFM untuk menontonnya. Assalamualaikum Dr. Hakim A. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih. sama-sama air uh, muka penat sangat tu. <laughs> <laughs> <Tak> lah. <laughs> saya. Uh. Mungkin ini bukan mungkin tapi pun lah Dr. Hakim ini, inilah orangnya antara yang banyak dijemput dalam dan luar negara untuk membincangkan segala perkara berkaitan ekonomi sebab pada peramatan saya Dr kami bila memberikan pandangan dia ada satu sisi lain sisi A saya namakan untuk memberikan pandangan maka sebab itulah banyak dapat jemputan sana sini doktor ya uh, tapi kod sibuk macam mana pun uh, kena penuhi tuntutan saya di Kim FM ni. Alhamdulillah, insya-Allah. <laughs> saya. Baik, right, doktor. Tajuk kita pernah dibincangkan tajuk berkaitan dengan nah. halalan toyiban ini tetapi ketika itu kita membincangkan secara permukaan, secara uh, sepintas lalu sahaja. Kali ini kita akan fokus betul-betul secara lebih mendalam. Tajuknya halalan toyiban titik bertindih tu, mengapa nah. halal perlukan toyib? Ah ha, kan hmm. Segawa, eh tadi halalan toyiban ni toyib pula benda yang berbeza ke apa benda? Ha, ni kita nak hmm. bincangkan ni. Terus saja di Awan ni. Apa maksud halalan toyiban, Dr. Hakimi? Okey, a uh, terima kasih uh, sekali lagi Siti. Sama-sama. Uh, saya kira topik ini adalah uh, perkara yang fundamental yang perlu kita yeah. sebut, ulang-ulangkan. Yeah, kerana uh, kena. Mana Fa dalam zikratan bagi mukminin kan. dan ya. seringlah memberi uh, peringatan kerana peringatan itu memberi manfaat kepada orang mukmin. Ya. Uh, khususnya dalam konteks uh, ekonomi halal ini. Uh, saya suka nak bincangkan halalan thayyiban ini kerana dalam satu dirancangan uh, di rancangan televisyen dulu saya bincangkan juga. Heeh. Uh -huh. Saya sebut halalan ta'ibah ni adalah tuntutan agama. Hmm. Kerana ianya berpaksikan kepada nas yang langsung daripada Al-Quran. Yeah. Surah Al-Baqarah ayat 168, eh 168. Ya ayuhan nas kulu mimma fil ar halalan thayyiban. Hmm. Jadi seruan itu kepada an-nas bukan ya ayuhal mukminin. Mukminun mm. mm -hmm. kepada seluruh manusia. Ya. Yeah. Jadi ini tuntutan agama ataupun dikri Tuhan. Hmm. Satu perintah yang Allah Subhanahu Wa Taala telah sampaikan kepada umat manusia, makanlah apa saja dalam dunia ni boleh makan. Ya. Yeah. Tapi sifatnya mesti halalan tayyiban. Hmm. Jadi di situ itulah intipati dalam industri ataupun ekonomi halal ini. Hmm. Jadi bila dicerakin kan, ada dua benda dekat sini. Okay, ada dua perkara kat sini, halal dan toib. Mm -hmm. Toiban tu, basa araknya toiban, toib tu samalah. Halal dalam konteks perkataan halal itu sendiri pun ada konotasi yang berbeza. Yeah. Mengikut perspektif orang. Mm -hmm. Saya bagi contoh, bagi orang Islam, halal tu, makanan halal lah. Yeah. Okay. Mm bagi orang bukan Islam tapi dia ada bisnes bila sebut halal itu ada peluang perniagaan pada mereka. Betul? Jadi mereka boleh guna dan itu ini terbukti sebenarnya. Hmm. Hmm. Dalam syarikat-syarikat halal sekarang ni saya data kalau rancangan sebelum ni saya cek ada 9,600 saya ni dah ada 10000 lebih sikit. Aha. Syarikat yang berstatus halal so, di negara kita. Hmm. Dan ini tak berubah lah. Mm -hmm. 65% ataupun 67% adalah syarikat bukan Bumi Putra, bukan, bukan Islam. Ya. Yeah. Yang ini. Jadi bagi orang bukan Islam, bila sebut halal, ini peluang bisnes. Mm. Peluang perniagaan. Okey. Halal dalam konteks bahasanya permissible. Boleh. Mm. Okey. Boleh. Taiban pula ialah taib. Taib itu baik. Mm. Okey. Perkara ataupun intipatinya baik. Jadi bila kita sebut taiban Implikasi daripada maksud tayyiban ini halal tadi boleh mm -hmm. boleh itu mesti di sekali kan itu sebab tajuk kita mengapa halal itu perlu tayyib yeah. sebab dalam kehidupan semasa kita hari mm -hmm. ini halal semata-mata dia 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 akan timbul keraguan yang lain mm -hmm. saya bagi contoh uh, kita bincangkan sebelum ni kita bincangkan iaitu dari sudut istilah halal certified Self-certified, yeah. Muslim-friendly, mm -hmm. pork-free. Mm -hmm. Pork-free itu kalau kita kata halalnya, halal lah. Sebab yeah. dia tak pakai pork. Yeah. Ha, tapi mm. dalam konteks sekarang, bila ada halal certified oleh jakim, mm. dia adalah satu indikator kepada mm. halalan Taiban. Mm. Kerana standard yang jakim ataupun negara kita telah tetapkan ini, ada 400 lebih agensi terlibat hmm. jabatan standard kualiti kesihatan dagangan yeah. dia, bukan cerita, uh, dia bukan cerita sembelih semata-mata dia bukan cerita sembelih semata-mata ya yeah. jadi maksud uh, halalan thayyiban ni saya dah sebutkan tadi tu satu dekri tuhan Allah Subhanahu taala kepada seluruh umat manusia bukannya orang Islam je bukan satu bangsa je mm -hmm. untuk makan apa saja tapi mesti halalan thayyiban jadi itu parameter yang uh, saya fikir kita semua perlu pegang sedal sedalam-dalamnya saya yakin mm -hmm. ianya adalah tuntutan agama yang mana bila ini adalah satu dekri Allah Subhanahu taala ianya akan mempunyai pastinya mm -hmm. ada manfaat yang baik yang yang akan menghindari perkara yang tak baik. Mm -hmm. Jadi kita boleh tarik kebaikan dan boleh menolak kemudaratan mm -hmm. apabila konsep paksi kita Halalan Thoyyiban mhm mm dipegang di sebagai satu asas yang kukuh dalam kita menggerakkan industri halal ataupun ekonomi halal ini. Mm -hmm. uh, Siti. Saya baik. Ya. Itu dulu untuk di awal ini. Ya. Selepas ini kita akan sambung lagi. Ikhlas. terima Bercakap tentang halal analisis ni kebanyakannya orang tak kira sama ada dia muslim atau non-muslim. Bila kata halal analisis ataupun testing halal ini yang dihantar ke mamal, biasanya orang hanya cukup nampak nak test ada babi ke tak ada babi ataupun alkohol saja. Biasanya orang hanya nampak... ikuti rancangan halal professional setiap hari Rabu pada jam 3.10 petang. Halal professional, satu kerjaya. Prestige dan global eksklusif hanya di iKIMAFM inspirasi utama anda iKIMAFM inspirasi utama anda iKIMAFM buat yang baru jekuti kami senin ini dan juga yang menonton di AB Live kami di iKIMAFM maupun dengan kanal radio berurusan rancangan halal profesional senin ini tajuk yang kekal evergreen kekal relevan lagi mana ada manusia atas dunia ni bila ada manusia tentunya ada umat Islam kan Nah, yeah. jadi tajuk ni memang sangat relevan kita memperkatakan tentang tajuk halalan toiban. mengapa halal perlukan toib? jadi secara asasnya kita mudah faham tadi dah pun faham tadi bahawa halal ialah halal ya uh, toib maksudnya baik kan yeah. uh, tu yang perlu bila ada halal je dia, dia macam uh, Bukalah kata tak sempurna cuma mungkin kurang 2 markah Bila sebut halantaiban 1% ha, ah yeah. gitu ibaratnya ha baik doktor um, bila sebut tentang um, sesiapa ataupun mana-mana syarikat negara yang mendapatkan lesen halal CJ halal daripada JAKIM mana uh, dunia mengiktiraf mana yakin memang laku besar lesen besarlah pada sebuah syarikat ataupun perniagaan itu yeah. kalau ada uh, cop JAKIM daripada negara kita Malaysia hmm. okey um, apa yang pula dimasukkan dengan toyib tadi doktor dah kata toyib tu baik kan Aa, tapi mungkin perincian secara mendalam itu apa tu apa itu toyib hmm kenapa okay. halal perlukan toyib ah mengapa halal perlukan toyib doktor okey eh hmm. uh, uh, saya nak bawa uh, untuk respon kepada persoalan ini hmm. dengan eh uh, dua lah ya okey okay, dua ceritalah hmm uh, cerita pertama Pengalaman saya sendiri Aha. yang mungkin saya dah sebut uh, secara sepintas lalu uh, semasa di Mesir. Hmm. Okay, semasa di Mesir, pernahlah duduk tiga bulan dekat situ kan. Hmm. Uh, yang mana bila kita sebut uh, pengalaman di Mesir, orang rakan-rakan Egyptian ni kata 99.9% hmm. uh, makanan mereka ni halal. Hmm. Betullah ha -ha. sebab... Uh, ialah majoriti muslim kan mm -mm. jadi senanglah macam negara kita hmm -mm. Indonesia mm -mm. Uh, tapi banyak juga persoalan timbul kalau pergi ke restoran tu hmm -mm. jadi bila pergi ke Egypt ini bila disebut halal memang kita tidak ada keraguan dari sudut penyelembilihan ya? yeah. ayam daging dan sebagainya mm. tetapi bila kita pergi tengok uh, restoran ataupun kedai ataupun gerai yang kita pergi tu ...ini betul-betul dalam kategori self-certified ni. Mereka yeah. je kata halal. Mm -hmm. Tapi kalau kita pecahkan dua... ...kalau saya, saya sendiri pecahkan dua... ...halal dengan halalan toiban, mm -hmm. dia dapatlah halal. Mm -hmm. Tapi toiban tu, halalan toiban dia tak dapatlah. Uh -uh. Yang mana kalau tak dapat tu... ...kalau jakim kita, tak dapatlah tu syarikat tu. Yelah. Okay. Mm -hmm. Jadi sebenarnya banyak kefahaman orang Islam... ...umat Islam dunia ini... Mm -hmm. ...dan mungkin negara kita pun ada... Yeah. ...termasuk di negara Muslim majoriti Indonesia... Yang melihat perspektif halal tadi semata-mata hmm. Tanpa aspek taiban hmm. Sedangkan realiti yang berlaku dalam dunia masa ini Dia tak boleh sekadar itu hmm. Tak suka kalau, halal semata ya, hmm. Kalau sekadar itu memang Sekadar itulah hasil dan pendapatannya Yalah. Dia tak mungkin okay. Yang kedua hmm. pengalaman negara kita Ialah dari sudut Cerita kedua saya okay. Dari sudut Uh, pengalaman negara kita uh, almarhum datuk Dr. Halim Ismail, mm -hmm. uh, dia beliau merupakan almarhum adalah uh, mantan dekan kami yang pertama fakulti ekonomi tahun 1970, uh, 1974, mm -hmm. okay, dekan pertama kami lah, dan beliau juga adalah dek, uh, MD managing director pengarah urusan Bank Islam Malaysia Berhad. Mm -hmm yang pertama 1983. Uh, Datuk Dr. Al Halim Allah Yarham Almarhum uh, menjual produk perbankan masa tu dia buat dia buat analogi ayam semelih dengan ayam tak semelih. <laughs> Nak jual produk Islam, produk ini ayam semelih. Bila sebut ayam semelih, <laughs> bangsa Melayu ni sensitif lah. Iyalah. Mm. Uh, ayam tak semelih tak boleh, <laughs> babi kinzi tak boleh, <laughs> anjing tak boleh kan. <laughs> budaya kita ya, um, <laughs> kita yeah. budaya. Okay. Jadi kita sensitif. Betul lah tu. -hmm. -mm. Jadi untuk memudahkan pemahaman penjualan produk kita disebut analogi begitu. Ha, jadi ayam sembelih oleh bank Islam, bank bukan Islam, ayam tak sembelih. Mm -hmm. ha, jadi adalah sensitivity timbul dan maka subscribe lah dengan produk perbankan Islam. Okey, yang kita pernah bincangkan perbankan Islam itu adalah flagship di dalam ekonomi halal ini penting. Mm. Okey. Jadi berdasarkan dua kisah ini, dalam konteks hari ini, sekarang, hmm. obviously secara jelasnya tak cukup. Kita perlukan sangat uh, penelitian yang lanjut. Hmm. Sebab dua ini hanya sekadar bottom line dia. Tanda hmm. aras, asas. Hmm. Okay? Itu sebabnya dalam industri perbankan Islam, kalau kita ikuti dengan lebih lanjut, dengan hmm. lebih kritikal, masyarakat dah mula mengkritik, sama je dengan bukan Islam. Betul tak? Kan. Mm -hmm. uh, orang mula kritik oh macam ni ke halal. Mm -hmm. Kalau sekadar semelih lepas tu dah biar je ayam tu nak masak apa pun biar aje. Mm -hmm. Okey, jadi ini yang menjadi dalama dalam dalam uh, industri kita ni. Mm -hmm. Kerana kita hanya melihat dalam satu perspektif sedangkan tuntutan agama tadi tu okay, dikri Allah SWT itu tadi halalan thayyiban dalam satu pakej. Ya. Yeah. Sedangkan kita splitkan dia. Itu mm. yang menjadi masalah. Betul. Yang mana implikasi dia, okay, implikasi utamanya, mm. ianya hanya sekadar itu saja, mm. Okay. Bak kata hidup sekadar hidup, maka kera di hutan juga hidup kan? Betul. Jadi sekarang ni kita memerlukan benda yang lagi lebih. Advance. Betul. Mm -hmm. Allah SWT telah tetapkan dia mesti ada taib, yang mana implikasi naratif taib ini mm. membawa kepada hygiene, kebersihan, kualiti yang tinggi. Ya. Ini yang umat Islam kita, syarikat-syarikat hmm. uh, uh, bersetaraf uh, halal ini di negara kita perlu beri fokus. Hmm. Dan bila kita bercakap tentang kualiti produk, hmm. pro produk yang berkualiti tinggi, dibuka hanya sekadar sembelih ayam je tadi. Betul. Packagingnya, bahan-bahan hmm. yang nak masak ni macam mana? Hmm. Maka akhirnya implikasinya ialah Kenapa harga nasi ayam di satu tempat ini boleh RM50 mm -hmm. yang kalau kat gerainya RM5? Betul tak nasi ayam? Ya. Betul? Kedua-duanya ayam semelih. Ya. Yeah. Okey. Di sinilah yang akan menjadikan ianya berbeza. Betul. Orang baru ni pun cakap kenapa air mineral di atas kapal terbang harga beza, mm. airport harga beza, di kedai makcik kia harga murah. Mm -mm. Jadi inilah perkara-perkara yang kalau kita kaitkan dengan konsep Pembincangan kita hari ini halal dan toiban, mm. Itu bezanya yeah. Dan umat Islam dia tak boleh ke arah itu saja Sebab ini yang saya sebutkan tadi mm. Dikri Allah SWT Harus melihat sebagai satu package mm. Dia bukan split Dia bukan sekadar semelih saja Tapi mm. dia bawa kepada Kualiti uh, yang tinggi tadi mm -hmm. Jadi Uh, walaupun tajuk kita me, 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 mencerakinkan halalan halal dan thayyib mm -hmm. tetapi sebenarnya apa yang ingin kita kongsikan dengan pendengar adalah yeah. dalam satu pakej mm -hmm. sesuai dengan uh, nas yang Allah Subhanahuwataala tetapkan halalan thayyiban mm -hmm. dan itulah panduan yang perlu kita jadikan asas mm -hmm. uh, ini ada juga kata-kata orang uh, uh. Itu eh lah, orang berdagang lah. Hari -ha. kata Malaysia ni ha. sangatlah bagus dari sudut halal. Yeah. Tapi Jepun bagus dari sudut toyib. Ah, macam seorang terpisah Sedangkan yeah. halal dan toyib itu dalam satu package. Toyib, ha -ha. very good quality, tapi tak halal. Ha -ha. Halal, mm -hmm. tapi not so good in terms of quality. Yeah. Okay, so ada secularism dekat situ kan? Betul. Okey, jadi sekarang hmm. ni. Kita nak bawa balik perbincangan kita, mm. pemahaman kita mm. dari sudut uh, pendengar, dari sudut pengeluar, dari sudut semua orang mm. tentang kosa halal ni, mm. dia mesti dalam satu package yang satu. Yeah. Kita tak pisahkan dua tu. Mm. Jadi kalau kita boleh uh, Malaysia yang menjadi uh, juara, kita mm. menjuarai dalam konteks banyak indikator ekonomi halal ini. Mm -hmm. Uh, halal hospitality, halal tourism, mm. halal pharmaceutical, uh, perbankan kewangan Islam, mm. uh, halal food, makanan halal. Mm. Uh, mungkin kita dah ada ke arah itu kerana mm. uh, buktinya dari sudut persijilan tadi. Yeah. Banyak elemen persijilan tadi itu dia bukan cerita sembelih saja. dia tengok sampai mm. ke dapur. Betul. Uh, dapur mm. itulah dah indikati Uh, penunjuk kepada uh, Toiban tadi mm -hmm. Kalau dapur tak sesuai Itu sebab akhirnya Implikasinya orang Mengatakan mm -hmm. Nak dapat sijil halal jahkim ni Sebenarnya uh, mahal mm -hmm. Sebenarnya jahkim tengok Sebenarnya dia kena buat Keperluan dapur tu Bukan untuk ja sijil yeah. Untuk penyediaan dia Untuk kegunaan dia Supaya akhirnya Dapatlah mm -hmm. sijil yang kita boleh katakan hmm. yang uh, memenuhi konsep halalan toyiban. Yeah. Bagus untuk dia juga. Mm -mm. Dalam siri sebelum ni saya kata kos nak minta CJ tu sebenarnya RM20 je. Yeah. Ha, tapi kos nak pergi dapur. dapur mungkin RM20,000. Yeah. Tapi orang cakap, oh kos nak dapat CJ RM20,000. Sedangkan bagian jaket mungkin RM20 je. Saya. Ha, ini yang saya rasa hmm. kita perlu memberi kefahaman yang jitu kepada yeah. masyarakat hmm. kita saya. Baik. Ya. Maknanya kesimpulan ringkas yang boleh saya boleh buat daripada ya. apa yang um, Dr. Hakimi katakan ialah ibaratnya halal ibarat gading, toyik pun gading. Tapi gading mana yang betul-betul tinggi nilainya? Ya, ya. Nak tinggi nilai, gabung halal dan toyiban dapatlah gading ber -ber -ber begitu solid sekali. Betul. Saya. Betul. Terima kasih. Masya Allah, tuan-tuan dan puan-puan, Ya hadis ni hadis yang sangat hebat banyak sangat perkara-perkara yang kita dapat belajar daripada hadis ni. Ya, dalam hadis ni kita diajarkan ya sedar dulu bahawa kesihatan kita ini adalah daripada Allah. Kalau kita sihat bersyukurlah kepada Allah. Sesungguhnya mereka yang suka dengarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Allah akan menurunkan cahaya di wajahnya di dunia dan di akhirat. Ikuti rancangan Mujar Hadis setiap Jumaat pada pukul 3.10 minit petang bersama Ustaz Tariq Jafri Muhammad Akbar. Mujar Hadis memperkemas ibadah harian. Eksklusif hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda. IKIM FM IKIM FM kita kembali bersama dengan Dr. Hakimi Baik Dr. Hakimi Apa kesimpulan dan kata-kata akhir Bila sebut tentang tajuk kita ni Halalan Toiban Mengapa halal perlu toib ya. Dr. Hakimi uh, Terima kasih Dan sama saya sama. kira kita perlu Sebut sekali lagi ya. Ianya satu sebenarnya Dia eh. bukan dua perkara berbeza Betul okay. Halalan Toiban itu adjektif Terangkum sekali sifatnya hmm. Itu yang telah ditetapkan asas dalam agama kita hmm. Jadi ekonomi halal ni sebenarnya asasnya agama Betul. Okey, asalnya hmm. agama itu kesimpulan uh, pertama. Yang kedua ialah uh, bila realiti yang kita buat uh, tadi bila negara bukan Islam boleh menghasilkan produk yang good quality toyiban, negara Islam hanya menghasilkan projek yang halal, halalan halal. Jadi kita sebagai negara uh, muslim, negara Islam yang moderate ini Malaysia yang juara dalam agenda ini. Perlu dikekalkan, boleh, perlu ditambah baik, banyak ruang untuk penambahbaikan, perlu pegang sebagai satu asas dan yeah. uh, saya kira perkara ini uh, mungkin pemain-pemain uh, dalam industri halal, ekonomi halal ini telah pun mempunyai pengetahuan uh, tentang ini. Namun pemahamannya harus ditingkatkan agar operasi yang dibuat inilah konsep yang dipegang. Mm -hmm. Dari sudut regulator, JAKIM telah meletakkan dalam proses standard persijilan sebagai uh, halalan toiban tu memang kita akui satu perkara yang telah dipegang, kokoh. Yang perlu kita jadikan asas selepas ini ialah dari sudut uh, dari sudut uh, halayak yang lebih ramai yang mana bila kita sebut halal ini, dia bukan dari sudut physical consumption. Ya. Yeah. Dia akan membawa kepada spiritual Betul. Dia akan membawa kepada ethical punya elements mm -hmm. uh, Element etika Itu sebab isu halal integriti Halal integriti ini akan timbul mm -hmm. Betul ke ayam tu sembelih elok mm -hmm. Betul ke produknya dia proses elok Dia akan timbul dari masa ke semasa Jadi pemeriksaan dan pemantauan akan dibuat oleh Jakim dari masa ke masa yeah. Jadi daripada situ kalau kita mempunyai pengetahuan dan pemahaman yang kukuh Tentang konsep ini maka ianya akan memudahkan lagi dan ini jugalah kalau orang pegang tentang halalan toiban akan memudahkan kesedaran tentang uh, fork uh, for, for free dengan uh, muslim friendly ni mm -hmm. ha, ini yang uh, boleh kita jadikan asas mm -hmm. dalam negara kita uh, saya, saya sebut sebelum ni kan dalam negara kita memang kita tak boleh korompomi pun Tentang pork free Dengan muslim friendly ni hmm. Tapi mungkin dalam konteks Bila kita Mengembara Ataupun keluar musafir Ke negara-negara Minoriti muslim uh, Dia jual Ayam halal Makanan hmm. ayam goreng halal Tapi yeah. sebelahnya Ada jual Uh, Alkohol, beer mm -hmm. uh, Itu mungkin ada dalam ma lah mm -hmm. Bagi orang yang tinggi sufismnya Maka dia tak makan lah Bawa lah bekal Betul uh, Jadi itu mm -hmm. Itu consumption penggunaan Bagi individu pula lah uh -uh. Tapi dalam konteks negara kita Pada pandangan saya it, Dengan konsep halalan toiban Boleh Menjadi panduan penyelesaian Kepada isu Yang timbul Banyak kan timbul Betul ke restoran ni mm. uh, Halal Dia kata pork free je mm Hmm Ha, sebab dia pegang halal Betul lah Dia pegang halal saja Memanglah Betul. Ramai orang Melayu Orang Islam masuk Ya ha, Tapi kalau dia pegang halalan Toiban Dia tak masuk Betul ha, Jadi dia kan tengok Seji ha -ha. ha, halal tu Dan kesedaran ni Saya nampak Perlu bermula dari sudut Dari sudut apa nama tu uh, Generasi muda uh, Dan Alhamdulillah Saya kira dia Sekolah kita pun Dah memberi pendedahan Pengalaman tentang ni kadang-kadang kita tengok tu anak kita yang kecil yang tanya mm -hmm. oh, boleh ke makan kat kedai ni sebab mm -hmm. dia tak nampak logo halal tadi tu yeah. uh, jadi itu satu perkara proses pendidikan berlaku di generasi muda mm -hmm. di dalam negara kita itu satu perkembangan yang positif dan uh, di ruangan ini melalui EKMFM ini perlu kita program edukasi halal uh, program profesional halal ini mm -hmm. mungkin boleh dikembangkan dari sudut kefahaman pengetahuan tentang konsep mm -hmm. halalan toiban ini mm -hmm. yang menjadi tonggak dalam apa saja mm -hmm. uh, perkara yang bila kita sebut tentang halal ini. Saya. Jadi saya kira itu uh, kesimpulan untuk mm -hmm. uh, tajuk kita pada hari ini Siti. Saya. Baik ya. doktor pendengar dan penonton KBM FM. Saya kira um, apa je perkara dalam dunia ini tak kira kita cakap tentang um, makanan halal atau ibadah ke, tentang bab uh, dasar ke, tentang bab ekonomi ke, pentadbiran ke, apa-apa juga perkara ialah ilmu. Betul. Tetapi yang menjadi final, um, yang mencorakkan ataupun menggerakkan sesuatu perkara itu ialah uh, sudut pandang fikir seseorang. <goyntu> kan uh, ya, Dia betul. contoh macam betul. Bi bidang perubatan. <goyntu> Katakan, bidang doktor. Doktor, ada doktor pakar tulang, pakar otak, pakar darah. <goyntu> Tapi doktor semua sekali kan? Susah ya, uh, so sama juga. Bila kita tentang hal-hal iban, um, ada orang faham, asalkan ada musim family dah cukup. Tetapi, <goyntu> Kan tu kata ilmu tu asas semua orang wajib uh, uh, bagi sebagian orang Islam kalau nak makan kena cari yang halal. Tapi bagi orang yang mungkin um, cara fikirnya mendalam kategori A <laughs> macam doktor okay, um, <laughs> akan melihat bahawa halal tak cukup kena halalan toiban. Yeah, uh, yeah, Sebab tu penting untuk kita ni uh, baca banyak benda seni daripada imu asas itu uh -huh. Supaya akhirnya setiap orang akan buat satu rumusan berfikir Yang tepat tentang sesuatu perkara Ya, betul, saya. betul. Terima betul. kasih banyak tetamu right. saya right. Profesor Madia Dr. Muhammad Hakimi bin Muhammad Syafi'i, Pensyarah Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM yang berkongsi dengan saya dan pendengar penonton kita FM tajuk besar penting ini. Halalan Toyiban, mengapa halal perlukan Toyib? Terima kasih, Doktor. Okay, terima, sama sama terima kasih sama -sama. kita. kembali. Saya arat, jumpa lagi. Arat, jumpa Assalamualaikum. Lagi, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.